Okey, kita ulang balik dari awal. Okey. Hari ini kita akan belajar era peralihan kuasa British yang berlaku di negara kita. Apa yang anda akan belajar? Yang pertama sekali, anda akan mengenali apa itu BMA, British Military Administration, yang bermaksud pentadbiran ketenteraan British. Dan yang kedua, kita akan belajar gagasan Malayan Unit. Apa fungsi dia? Dan kemudian reaksi terhadap Malayan Union. Macam mana? Setuju ke, tentang ke, atau buat dek je? Okey, seterusnya yang ke astagfirullahalazim. Seterusnya yang keempat. Keempat, penyerahan Sarawak kepada British. Siapa yang buat-buat pandai nak serah Sarawak kepada British ni? Nanti kita akan lihat satu persatu. So, selamat datang Danish. Hari ni kita masuk bab 4 ya, bab 4. Bab. Selamat datang Humaira. Okey, bab 4, era peralihan British di negara kita. So, click more. Ini adalah era peralihan kuasa British di negara kita. Sinopsis dia, British Military Administration, BMA ini, diisytiharkan selepas Perang Dunia Kedua. Sewaktu ini kita dapat lihat British, dia cuba untuk mentadbir tanah Melayu melalui rancangan apa? Rancangan Malayan Union. Yang ini kita perlu ingat. British dia cuba tadbir tanah Melayu dengan rancangan Malayan Union. Tapi, jadi macam mana? Namun, rancangan ini mendapat tentangan masyarakat tempatan. Sebab apa? Sebab dia strip off, dia lucutkan jawatan raja dan juga sultan. Nak tunjuk sultan ni tak ada function sangat. So, ini rakyat tak suka. So, rakyat tentang. Digantikan dengan apa? Dengan apa? Siapa boleh jawab? Melayu Union tak nak. Orang masyarakat Melayu nak apa? Siapa boleh jawab? Siapa boleh jawab? Saya bagi clue huruf dia PTM. Malayan Union tak nak, tapi rakyat nak. Siapa boleh jawab? Saya tunggu. Saya nak dengar juga jawapan daripada kamu semua. Come on. Anyone? Tak ada Syafira? Humaira? Kejap. Kejap cikgu. Apa? Buka buku teks ke? Muka surat 92 Saya dah bagi clue dah, ada tiga huruf sini. Atau Danish nak jawab, Danish? Oh, dah ramai masuk ni. Selamat datang Danish Haikal, selamat datang siapa lagi ni? Banyaknya. Uzma. Cepat. Okey, kita nampak ada chat kat sini. Kita dah jawapan dia. Uzma Zahir ingat bagi jawapan tadi. Alright Uzma. Okey, siapa boleh jawab? Boleh on mic untuk bagi tahu jawapan dan juga boleh tulis saja di ruangan chat jawapan dia. Soalan dia saya ulang sekali lagi British dia cuba tadbir tanah Melayu dengan Malayan Union. Tetapi rakyat tak nak Malayan Union ni. Rakyat nak persekutuan. Persekutuan apa? Persekutuan tanah kubur? Persekutuan tanah merah? Persekutuan tanah tinggi? Mana orang ni? Astagfirullahaladzim. Persekutuan Melayu ke? Persekutuan Melayu ke? Ya, persekutuan tanah Melayu. Ingat, Malayan Union tak nak, tapi nak persekutuan tanah Melayu. Dia macam lebih kurang je, cuma Malayan Union, dia buang kuasa raja. Tapi persekutuan tanah Melayu, dia still letak raja paling atas. Yang tu kita perlu ingat itu adalah asas dalam peralihan kuasa British ni. Tolak MU, ambil PTM, Persekutuan Tanah Melayu.
Okey, kita tak nak cakap panjang. Kita lihat dulu poin yang pertama. Okey. Kita pergi kepada yang ini. British Military Administration. Klik. Okey. British Military Administration. Apa dia tu adalah pentadbiran ketenteraan British. Pentadbiran tentera British. Nampak kat sini. Saya highlight. Pentadbiran tentera British. British Military Administration, BMA, adalah pentadbir interim Malaya British antara akhir Perang Dunia Kedua dan penubuhan Malayan Union pada tahun 1946. BMA adalah di bawah arahan langsung Komander Tertinggi Berikat Asia Tenggara. Pentadbiran ni ada dua fungsi, ada dua benda lah, iaitu dia nak kekalkan sara hidup asas dalam tempoh pendudukan semula dan juga mengenakan struktur negara di mana selepas perang kuasa imperial akan dihentikan. Oh, so ni macam secara summary lah apa benda British Military Administration ni. Nanti kita lihat satu persatu apa yang BMA ni buat. So untuk kat sini apa yang kita perlu tahu adalah tugas BMA ni adalah untuk mengekalkan sara hidup asas. Okey, biar cikgu highlight kat sini. Sara hidup asas dalam tempoh pendudukan semula. Sebab masa ni kan lepas Jepun and then nak datang semula dan juga mengenakan struktur negara di mana selepas perang kuasa imperial akan dihentikan. Okey, let's take a look next. Okey, British Military Administration. Okey, sekejap ya. Macam mana nak ada ni? Ada sini sikit. Okey, ada chat masuk. Saya baca sekejap. Untuk memulihkan kepercayaan rakyat juga kan? In a sense, yes. Dia macam British ni dia dah buat tahi. Dia dah kantoi dia buat tahi. Tapi dia masih lagi cuba untuk takbir tanah Melayu. Nampak tak menarik kat situ? Dia dah bastard dah buat benda tak elok ni. Tapi dia still lagi nak cuba untuk mendapatkan kepercayaan. Yes. It's true, Humaira. Thank you. Okay. British Military Administration, BMA ni, di Tanah Melayu bermula sejak bila? Bermula sejak 12 September 1945 lagi. Setelah tentera Jepun menyerah kalah. Nampak? Dia mula balik selepas Jepun menyerah kalah. Jepun menyerah kalah. BMA, British Military Administration ni lah, merupakan pentadbiran tentera yang diletakkan di bawah arahan Lord Mountbatten. Siapa dia tu? Dia adalah pemerintah tertinggi tentera bersekutu di Asia Tenggara. Perancangan bagi hal ehwal awam di Tanah Melayu dilakukan oleh Timbalan Ketua Pegawai Hal Ehwal Awam, Brigadier General H.C. Whelan. Tugas BMA adalah untuk mengembalikan kestabilan dan memulihkan kepercayaan rakyat. Yes, ini yang Humaira cuba bagi tahu tadi. Memulihkan kepercayaan rakyat. Dan juga mengembalikan kestabilan di Tanah Melayu. Sebab, ingat tak guna taktik parang? Banyak je British ni bila Jepun datang dia bakar semua. Padi dia bakar, rumah dia bakar. Taktik bumi hangus orang cakap. British bakar semua benda dekat Tanah Melayu. Nak cakapnya Jepun tak boleh ambil kekayaan yang ada di Tanah Melayu ni. Baik kita bakar je. Kita bakar. Bakar semua tempat. Sampai yang terseksanya adalah rakyat tempatan. Makan ubi kayu sahaja. Tak ada padi sebab padi dibakar. Okey, ini yang pertama, mengembalikan kestabilan dan keamanan. British Military Administration, BMA ni, berusaha untuk memulihkan keamanan dan kestabilan dengan membubarkan pasukan MPAJA pada 1 Disember 1945. Ini MPAJA ni apa benda? Malayan People Anti-Japanese Army. Orang yang
anti kepada Jepun. Nah, tak nak Jepun, tak nak Jepun. BMA mengarahkan semua senjata yang diberikan kepada mereka semasa pendudukan Jepun dikembalikan semula. Nampak? Sebab masa dulu, okay, saya lukis sikit supaya gambaran ni kamu semua dapat lihat. Okay, we pilih warna merah lah. Okay, ni adalah British. Ni adalah Jepun. Ni adalah tanah Melayu. Jepun macam mana? J, B, tanah Melayu. Dalam tanah Melayu ni lah ada MPAJA, Malayan People Anti-Japanese Army. Dah British suka ke tak suka Jepun? British suka ke tak suka Jepun datang ke tanah Melayu? Ha. Suka ke tak suka? Tak suka. Tak suka. Okey, bila tak suka, dia nak hapuskan Jepun ni. So, dia bagi tahu dekat tanah Melayu ni, MPAJA ni lah kat sini. Ha. Aku bagi kau pistol, aku bagi kau senapang, aku bagi kau senjata, dapat dibagi ni, dibagi tek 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 tek, dibagi pistol. Ha, cantik tak pistol saya? Ha, dia bagi banyak pistol. Ha, gunalah pistol ni untuk tembak Jepun. Pam, pam. And then bila Jepun dah menyerah kalah, nampak dah menyerah kalah, ha, dia minta balik. British minta balik ni, senapang ni. Ha, bak balik. Bak balik senapang sini. Ha, okay. BMA ni gagal mengumpulkan semula senjata tersebut. BMA juga gagal membateras kegiatan jenayah, keganasan, kongsi gelap dan masalah ketegangan kaum. Nampak tak? Banyak benda yang BMA ni tak mampu nak buat. It's almost like fail already. Dia gagal membateras kegiatan jenayah. Orang masih lagi buat jenayah. Apa guna ada pentadbiran? Nampak tak? British Military Administration. Pentadbiran tentera British. Tentera British ni, dia macam nak takbir lah. Nak takbir. Tapi, bila dia nak takbir, bila dia nak takbir tapi tak mampu nak takbir sebab rakyat tak beri kepercayaan. Itu masalah dia. So dia fail untuk menangani jenayah. Keganasan pun masih lagi berlaku. Kongsi gelap pun makin berleluasa dan juga masalah ketegangan kaum. Yalah, ada berbagai kaum. Ada kaum Melayu, ada kaum Cina, ada kaum India. Sewaktu ini, tentera British tak mampu nak kawal. Sebab apa? Sebab, siapa tahu sebab apa? Ha, bagi bagi jawapan apa pun, tak ada betul, tak ada salah, kita semua belajar. Sebab apa gagal? Sebab apa gagal? Kita main hangman eh? Ha, main hangman. Ini adalah perkataan dia. Sekejap. Okay. Betul ke banyak ni? Okay. Bagi huruf seorang. Seorang bagi huruf. Huruf sahaja. Humaira. A. Okay, kita lihat ada tak huruf A. Thank you, Humaira. Ada tak sini? Tak ada. Ah, sini ada. Okay. Huruf apa lagi selain Humaira? Semua boleh cuba letak huruf je. A ke B ke C ke. Nanti kita letak. Sebab apa BMA ni gagal? Nak membanteras sebenarnya. P. P tak ada. Kita letak. Sorry. Terima kasih Syafira Elika. Cuba lagi. Huruf apa lagi? Danish? Hash. Hash pun tak ada. Okay. Amir ada Lee. Selamat datang Amir ada Lee. M. Kejap M ada. I. Okay. Terima kasih. Okay, apa lagi? V tak ada. B
B. B. Ah, B pun tak ada. Ah, kena gantung lah korang. Ah, come on. Oh, ada. Okay. Okay. Oh, dah bagi tahu. Huruf apa lagi? Come on. Come on, guys. N. Ah, N ada. Kumaira and Ame Adli. N ada. T. Ah, T tak ada. L ada. Tak suka. Nasionalisme. Ah, pandai. Ah. Sebab sewaktu Jepun dah belah, British datang balik ke tanah Melayu, rakyat pun dah nak cakap apa, dah fed up dah. Orang datang. Kau nak apa sebenarnya dari tanah Melayu macam tu? Dah fed up dah. Sebab itulah bila buat jenayah pun dia macam makin banyak buat jenayah. Makin banyak kedanasan, makin banyak konsekilap dengan masalah ketengah kaum. Sebab dia nak suruh British ni rasa stressful. Aku nak takbir macam mana ni, banyak gila masalah. Sebab ada unsur nasionalisme. Ingat ya. Ingat, bila pertama sekali British datang. And then pergi, and then Jepun datang. And then Jepun pergi, and then British datang balik. Siapa je tak stres kan? Katakan hampa ada dua orang ex. Dua orang ex coming go. Ex yang pertama, dah belah. And then datanglah orang baru. And then orang baru pun belah. And then ex nak get back balik. Hang memang tak nak lah kalau hang nak juga tu macam berhal. Ada masalah mental lah tu kiranya. So inilah sebab dia. Nasionalisme. Okay. Ingat. Kemudian untuk memulihkan kepercayaan rakyat. Rakyat mengalami kesukaran hidup di bawah pemerintahan Jepun. Sangatlah susah. Bekalan makanan dan ubat-ubatan sukar didapati. Kalau kamu masih ingat, saya pernah menyanyikan lagu Teringat Zaman Jepun, makan ubi kayu sampai perut naik kembung. Saya tak tahu kamu cek ke tak dalam YouTube lagu tu, tapi kalau kamu cek, kamu fahamlah intipati dia. Nak cakapnya zaman Jepun ni, nenek moyang kita ni sangat struggle. Atuk nenek kita, atuk saya pernah bercerita, askar-askar Jepun duduk di kawasan dia, menembak. Peluru tu dekat kepala je, cuk. Dia dengan kakak perempuan dia, kakak kepada atuk saya lah. Nak ceritanya betapa zaman Jepun ni, tak makan pun berhari-hari dan tiga hari tak makan. Kalau dapat ubi kayu tu, Allah happy sangat lah. Sekiranya ada bekalan tersebut, ada makanan sikit, harganya pula melambung tinggi. Mahal gila. Mampu ke tak mampu nak beli? Tak mampulah. Wabak penyakit semakin merebak. Terutama penyakit beriberi. Beriberi. Cantik nama penyakit ni. Beriberi. Beriberi ni disebabkan oleh kekurangan zat makanan. Padang kurus kering. Kecuk je. Biasa ni buat jambatan apa? Highway. Kereta api maut tu ada penyakit beriberi ni. Selain itu, kebuluran berlaku di kebanyakan tempat. People are starving. Semua orang lapar. Rakyat juga tidak mempunyai wang untuk membeli makanan. Manakala kegiatan menyorok barang, amalan rasuah, peras ugut dan pasar gelap di Kuala Lumpur menjadi semakin tidak terkawal. Nak tunjuknya betapa. Boleh imagine tak? Saya rasa kamu semua boleh imagine kot. Cuma imagine zaman dulu, orang kebulur dengan settingsnya. Settings baju compang-camping, muka Melayu sikit, duduk cari makanan, bergaduh untuk dapatkan makanan. Lepas tu, sebab apa? Dia start sorok barang. Kalau dia ada makanan, dia sorok. Sebab kalau stranger nampak ataupun orang lain nampak, orang lain akan curi makanan tersebut. Rasuah dengan orang atasan lah ni, buat baik sikit dapat rasuah, dapat makanan sikit. Peras ugut, nampak keluarga tu ada banyak makanan, cakap, baik kau bagi makanan kau, kalau tak aku bunuh kau. Contohnya lah.
dan pasal gelap menjadi semakin tidak terkawal. Hektik. Masalah ini berakal umbi sehingga gagal dibanteras oleh BMA. Ha, BMA pun tak menang tangan. Dia macam, aku nak buat apa ni? Aku buntu. Ah, tidak. Ha, bayangkan BMA tu. But they were British lah. How am I supposed to do about this? This is so weird. Ha, contoh macam tu lah. Askar British cakap macam tu. Rakyat yang hidup dalam penderitaan dan kesengsaraan ini akibat pemerintahan Jepun berharap dapat diselamatkan oleh BMA. Dengan itu, BMA telah mengambil alih pentadbiran tanah Melayu bagi mengembalikan kepercayaan rakyat supaya menyokong kepercayaan rakyat. Saya ulang. Menyokong kepulangan British di negara ini. BMA juga berusaha untuk memulihkan kerosakan infrastruktur akibat bencana peperangan. So, ini macam something weird sebab British dia memusnahkan kawasan di tanah Melayu apabila Jepun datang, and then apabila Jepun belah, British datang balik, dia macam nak baiki balik infrastruktur yang dirosakkan tu. Nampak macam bodoh tak in a way? Ha. Dia yang buat benda tu, and then dia nak, contohnya kau bina rumah. Kau orang bina rumah. Bina rumah siap ni. And then ada orang lain nak duduk rumah tu. Korang pun tak nak bagi tahu. Kau cakap, ah tak boleh. Kau pun robohkan. Korang pun robohkan rumah tersebut. Robohkan. And then bila orang tu tak jadi nak duduk kat situ, orang tu dah pula datang balik, hang bina balik rumah tu. So ni macam buat kerja dua kali lah. Nampak tak? Kesian kat British kan? Nampak? Kesian tak kat British? Jangan nak sanjung sangat British. Tu je nak bagi tahu. Okay, next. British berharap pemulihan sosial ekonomi akan memulihkan kepercayaan rakyat. Ha, boleh tak pulih? BMA berusaha untuk memulihkan ladang getah. Ha, ladang getah yang dibakar dulu, biji timah yang dibom dulu, cuba pulihkan balik. Lombong biji timah serta membaiki prasarana dan kemudahan kesihatan yang dimusnahkan oleh tentera Jepun. Ha, ni go both ways eh. British musnahkan, Jepun pun turut musnahkan. Ha. Namun begitu, BMA menghadapi kesukaran untuk membawa masuk jentera, alat ganti, mesin dan teknologi yang menyebabkan sosial ekonomi sukar dipulihkan. Ha, ada kesukaran sikit nak masuk. Ha, ni contohnya, rakyat menyambut kedatangan tentera British yang tiba di Kuala Lumpur. Nampak? Ha, British bawa masuk kereta kebal ke apa jentera yang nak tolong lah. Ha, so ni, nampak tak? Ha, ini perspektif yang berbeza ni. Kalau kita lihat gambar yang ada kat sini, kita dapat lihat ya. Okay, saya tak tahulah korang semua macam mana. Tapi pada pendapat korang lah. Korang pula dah. Ha, kalau dalam... Hello, anyone here? Dengar tak? Saya confused ni. Dengar. Okay. Dia macam dalam AOT, Attack on Titan eh. Shingeki no Kyojin. Bila scout tu baru balik daripada bunuh Titan, nampak? And then orang sambut. Orang sambut Titan tu. Orang yang scout tu lah. So perspektif dia boleh berbeza. Adakah orang yang kat sini ni, nampak tak ramai kat sini ni, menganggap, bukan scout lah, nampak BMA lah, saya padang lah. Saya letak BMA. Erase. We put highlighter BMA. British Military Administration. Sebagai savior. Penyelamat. Wow, terima kasih. Terima kasih selalu ada. Terima kasih British sebab datang tanah Melayu, datang support, bagi ni, bagi tu. Ha, dia ada dua golongan sebenarnya. Golongan yang pro-British adalah golongan yang mendapat manfaat daripada keberadaan British. Contohnya golongan-golongan yang UMNO lah, golongan-golongan belah kanan yang baik dengan British. Tetapi dia ada satu lagi golongan yang tidak suka British, iaitu golongan kiri. Bila dia memang tak pergilah kat sini ni. Dia tak berkumpul kat sini, duduk kat tempat lain. Sebab dia tak suka.
So British ni macam, oh lihatlah aku ni superior, aku ni hebat. Lihatlah aku dengan jentera aku, aku nak tolong korang ni, Malay. The lazy Malays that need help. And I'm the British, I have the superiority to help you guys. Itulah perspektif British. Dianggap dia tu hebat. Dan sangat-sangat diperlukan. Lebih-lebih lagi di Asia Tenggara ni macam lemah-lemah macam tu. Diperlukan macam abang-abang iaitu British. So this is despicable for me lah in a sense. Saya tak suka benda ni. Saya geram dengan British sebenarnya. Ini mungkin isu emotional personal saya lah. Saya tak tahulah pendapat kamu semua macam mana. Kalau kamu semua bersetuju dengan British datang, tolong di tanah Melayu, itu hak kamu. Sebab itulah adanya sejarah. Kita perlu berfikir yang mana betul bagi kamu, yang mana salah. So, mungkin bagi kamu semua, mungkin bagi Syafira, bagi Danish, bagi Humaira, kamu mungkin anggap British tu baiklah. Nak tolong kot tanah Melayu. Ada banyak masalah. Siap buat British Military Administration lagi. So, it's okay. Tak salah pun. Betul. Okay, namun begitu, BMA mengalami kesukaran. Dah ulang dah. Walaupun BMA berusaha untuk memulihkan kekacauan, rakyat hampa. Okay, ada chat saya baca dulu. Saya tak rasa British baik pun. Lainlah kalau Islam tak apa lagi. Okay, thank you Humaira. Dia ada sesetengah pihak menganggap British baik. Saya pun boleh je cakap British tu baik. Tapi dia macam ada ulang di sebalik batu. Dia macam ada agenda. Macam talam dua rupa. Sebab itulah ada trust issue sikit. Tiba. Okay. Rakyat hampa dengan ketidakupayaan BMA menangani masalah yang dihadapi oleh mereka. Rakyat macam, oh dah datang ni. Dah datang dengan kapal ni. Rakyat pun macam, apa benda British? Tak tolong buat apa pun. Hang buat apa British? Rakyat pun tak puas hati. Macam datang macam tak datang. Baik tak payah datang. Membebel pula. Kegagalan pentadbiran British memberikan kesedaran kepada kita supaya sentiasa bersikap waspada dan tidak mudah mempercayai kuasa asing. Nampak? Jangan mudah-mudah percaya. British datang nak tolong. Bukan dia nak tolong saya saja. Dia ada manfaat yang dia nak. Hal ini jelas berlaku apabila BMA gagal untuk melaksanakan tugasnya ketika penduduk tempatan mengharapkan bantuan. In the end, kita tak perlukan bantuan pun. Yang kita perlu adalah tolong diri kita sendiri. Tak perlu mengharapkan bantuan atau ihsan daripada orang lain. Kita sendiri yang perlu bangkit. Itu yang kita perlu tahu. British Military Administration, BMA, berusaha untuk memulihkan kepercayaan rakyat dan keamanan negara. Namun begitu, BMA gagal melaksanakan tanggungjawab yang diharapkan oleh rakyat. Itulah untuk BMA. So, untuk BMA ni apa yang kita perlu tahu ialah dia macam pentadbiran tentera British. Dia nak tolong tanah Melayu selepas Jepun belah. Dia nak tolong selepas Jepun belah. Tapi adakah dia mampu tolong? Sadly, no. BMA itu British yang tubuhkan kan? Rasanya dia tak guna semua yang ada pun untuk memulihkan kekacauan. Humaira, nice deductive. Dia macam ni lah. Let's say, kalau ada someone yang hebat, hebatlah all out, semua orang duduk sanjung dia. And then bila orang duduk sanjung dia, dia pun rasa sukalah disanjungi kan? And then tiba-tiba dia ada flaw, dia ada kekurangan. And then bila orang nampak kekurangan dia tu, dia dah takut dah. Dia rasa macam tak berani dah. Dia macam, cakap apa bahasa Terengganu tak ni? Macam kantoi. Kantoi dia tu tak hebat pun. That's why dia macam make decision untuk belah daripada tanah Melayu. Dia macam, dia nak tolong sebenarnya. Dia memang betul nak tolong. Tapi dia nak tolong dan dia tahu yang dia tak mampu nak tolong. Tu masalah dia. Dia sendiri tahu yang dia tak mampu nak tolong. Rakyat pun tengok macam, lah British macam ni je ke British yang kita sanjung selama ni tu? Yang kita duk sanjung selama ni British, tak boleh buat apa-apa pun macam nothing, kosong.
Jadi macam British macam malu lah, macam nak jaga juga air muka dia. Pernah jadi hero kot dekat tanah Melayu. So dia nak kekalkan lah keheroan dia tu dengan buat deal dengan orang kanan, orang kat tanah Melayu ni lah, tak nak sebut lah nama deal. Okay, kami akan bagi kemerdekaan kepada kamu. Kami akan bagi kemerdekaan kepada kamu. So kamu patut berterima kasih kepada kami pihak British. Nampak? Nampak dia buat apa? So kalau kita lihat situasi politik sekarang macam tu lah. Situasi politik yang duk membanggakan sesetengah parti politik. Walaupun perjuangan dia tu dinafikan in a way. Ini adalah untuk British Military Administration. Okay, wait. Ini adalah untuk yang pertama, British Military Administration. Ada soalan tak? Ada soalan? Ada. Tak ada. Yang lain pun bunyilah juga suara. Saya nak dengar juga suara merdu kamu semua. Tak ada. Danish ke? 10 participant. Akil Nazim. Oh, Akil. Akil pun perlu bunyikan suara sikit Akil yang cakap. Thank you. Okay. So, kita dah lihat British Military Administration. Itu adalah cerita Netflix kita yang pertama. Kita lihat cerita Netflix kita yang kedua pula. Tajuk dia apa? Gagasan Malayan Union. Klik. Okay. Gambar tak ada kena-mengena. Gagasan Malayan Union. So, Malayan Union ini ditubuhkan pada 1 April di King House, Karkosa Sri Negara, selepas Perang Dunia yang Kedua, merupakan sebuah gabungan negeri-negeri Melayu dengan negeri-negeri Selat tanpa Singapura. Nanti kalau kamu nak revise, kamu klik saja untuk slide ni. Kamu klik saja kat sini, dia akan pergi nota lah. So kita lihat gagasan Malayan Union, apa benda. Okay. Gagasan Malayan Union diperkenalkan di tanah Melayu bagi menggantikan BMA. Nampak? Nampak tak? Kalau tak nampak, ada masalah tu. Untuk menggantikan BMA, British berhasrat agar Malayan Union akan melicinkan sistem pentadbiran, meningkatkan pelaburan ekonomi, mengukuhkan pertahanan dan mengekalkan orang asing sebagai sumber tenaga kerja untuk meningkatkan ekonomi. Banyak benda dengar ni. Macam banyak benda je gagasan Malayan Union ni buat. Kita cuba halik satu persatu. Warna-warna kuning lah. Okay. Gagasan Malayan Union diperkenalkan di mana? Di tanah Melayu. Untuk menggantikan BMA. BMA yang kita belajar tadi tu, British Military Administration, pentadbiran tentera British. British ni dia berhasrat agar Malayan Union ni akan melicinkan sistem pentadbiran, meningkatkan pelaburan ekonomi, mengukuhkan pertahanan dan mengekalkan orang asing. Orang asing ni siapa? Orang asing ni merujuk kepada Chinese and Indian. Let's say Chinese tu ada di pelombongan, Indian ada di kawasan peladangan ataupun estate, ladang getah atau peladang sawit, sebagai sumber tenaga kerja untuk meningkatkan ekonomi. Nampaklah. Latar belakang, unit perancang tanah Melayu diketuai oleh Major General Ralph Hoon diberikan tugas untuk merangka satu bentuk pentadbiran baharu di tanah Melayu yang dikenali sebagai Malayan Union. Setiausaha tanah jajahan British, George Henry Hall, pakcik ni, membentangkan rancangan ini di Parlimen British pada 10 Oktober 1945. Okay, ada cek. Tak ada sebab dia dah diganti dengan Malayan Union. Tak ada. Sebab apa? Sebab fail. BMA tu fail. Bila dah fail macam, tak jadi ni Malu, kita perlu tukar. Malayan Union. Itulah. Tapi adakah Malayan Union diterima? Nanti kita akan lihat drama Netflix dalam sejarah ni. Adakah Malayan Union diterima? BMA dah fail dah. Malayan Union macam mana? Kita lihat ya.
membentangkan rancangan ini di Parlimen. Rancangan Melayu Union diisytiharkan dalam Warta Kerajaan dikenali sebagai Kertas Putih yang tak penting pun ni. British akan mengambil alih British akan mengambil alih pemerintahan tanah Melayu dan menubuhkan sebuah pentadbiran berpusat kesatuan di bawah jajahan British dalam Warta Kerajaan ni. Rancangan Melayu Union ni, dalam Warta Kerajaan dikenali sebagai Kertas Putih 6274, dia cakap British akan mengambil alih pemerintahan tanah Melayu. Maksud dia apa kat situ? No more raja untuk takbir di tanah Melayu. No more raja. Tapi sebaliknya yang takbir adalah pihak British. So adakah Melayu Union ini diterima oleh rakyat? Adakah diterima oleh rakyat? Kita lihat. Okay, next. Ini adalah unit perancangan Melayu Union, macam mana terbentuknya. Unit perancangan tanah Melayu dibentuk di London. Oh, kat London dibuat unit perancangan tanah Melayu ni. Rancangan Malayan Union dibentangkan di Parlimen British. Persatuan Pelajar Melayu Britain. Persatuan Pelajar Melayu Britain menghantar memorandum bertarikh 25 April 1945. Memorandum ni ada apa? Meminta supaya hak kewarganegaraan di tanah Melayu tidak mengikut prinsip jus soli. Apa itu jus soli? Lihat kat sini. Jus soli ialah syarat kewarganegaraan berdasarkan tempat lahir. Let's say korang lahir di tanah Melayu, pak beranak, weh weh bunyi baby, confirm itu adalah warga negara tempatan. Perlu lahir dulu, barulah ikut prinsip jus soli. Tapi Persatuan Melayu Britain ni cakap memorandum ni minta supaya hak kewarganegaraan tanah Melayu tidak mengikut prinsip jus soli. Let's say dia orang tu datang daripada negara luar, datang daripada negara China, negara India ataupun negara Indonesia. Dia lahir dekat mana? Dia lahir kat tempat dia orang, betul tak? So dia tak patut mendapat hak kewarganegaraan. Itu yang Pelajar Melayu Britain cakap. And then Tan Cheng Lock dan Persatuan China Seberang Laut menghantar memorandum kepada British berkaitan dengan masa depan tanah Melayu. Tan Cheng Lock ni dia adalah Perdana Menteri Singapura nanti. So dia macam kuat jugalah interact dengan British. So terbentuklah Kertas Putih 6274 yang cakap British lah tak habis semua ni, senang cerita. Rancangan Melayu Union disiarkan dalam Warta Kerajaan. Malayan Union dilaksanakan di tanah Melayu pada 1 April 1946. Okay, ni macam info lah, quick info. Kertas Putih 6274 membentangkan 13 perkara kandungan Malayan Union yang diluluskan oleh Parlimen British di London pada 22 Januari 1946. Antara perkara tersebut termasuklah konsep kesatuan, bentuk pentadbiran, sistem perundangan, kedudukan raja-raja Melayu, syarat kewarganegaraan dan agama Islam. Agama Islam. So inilah ada dalam Kertas Putih 6274. Dia sebenarnya dia lucutkan jawatan dan juga kuasa raja itu sendiri sebab yang duduk atas dalam pentadbiran adalah British dan bukannya raja Melayu. Okay, next kita lihat. Okay, ciri-ciri perlembagaan Melayu Union meliputi sistem pentadbiran dan kewarganegaraan. So ini adalah pentadbiran Melayu Union. Dia ada tiga poin situ. Pertama sekali adalah kesatuan. Tak nampak pun ini, kita tukar warna hitam lah. Pertama sekali adalah kesatuan. Yang kedua adalah raja-raja Melayu. Yang ketiga adalah ketua pentadbir. So kita lihat yang pertama dulu. Kesatuan. Pentadbiran Melayu Union ni dalam kesatuan dia buat apa? Negeri-negeri Melayu bersekutu. Negeri-negeri Melayu tidak bersekutu dan negeri-negeri Selat kecuali Singapura disatukan menjadi satu unit pentadbiran. Under one unit. Terengganu ke, Sabah Sarawak ke, under satu unit. And then Raja Melayu. Sultan menjadi ahli majlis raja-raja yang hanya
hanya membincangkan soal agama Islam dan istiadat Melayu. Nah, ini adalah Malay Union. Malay Union ni bercakap sultan ni adalah sultan tak yang tak habis lah, biar British tu yang tak habis. Sultan duduk je. Sultan duduk, sultan bincang apa yang kita buat tentang agama Islam kita dan juga adat istiadat Melayu kita yang kita perlu jaga, okey? Okey sultan. Ha. Itu adalah dari segi Raja-Raja Melayu. Kemudian ketua pentadbir. Malayan Union diketuai oleh Governor British yang dilantik oleh Raja England. Raja England dilantik Governor British untuk lead Malayan Union di tanah Melayu. Antaranya Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan Melayu Union dibentuk di bawah kawalan Pesuruhjaya Tinggi British. Inilah ni salinan dokumen Melayu Union. Scan QR lah, bukan My Sejahtera ni. Okay, next. Kewarganegaraan. Kewarganegaraan melalui prinsip jus soli. Apa itu jus soli? Ingat kan, jus soli tu lahir. Lahir situ dapat warga negara situ. Bukannya jus minuman, jus apricot ke jus apple ke, tapi jus soli. Menjadi asas kewarganegaraan Malayan Union. Seluruh rakyat yang dilahirkan di tanah Melayu dan Singapura diiktiraf sebagai warga Malayan Union. Nampak? Nampak tak kat sini? Seluruh rakyat yang dilahirkan di tanah Melayu dan Singapura diiktiraf sebagai warga Malayan Union. Maksudnya kat sini, ni kalau Malayan Union tu jadilah, tapi dalam sejarah tak jadi sebab diganti dengan Persekutuan Tanah Melayu. Okey, saya bagi gambaran ringkaslah. Malayan Union yang kita sedang belajar sekarang ni dan juga Persekutuan Tanah Melayu. Okey. Malay Union dicakap seluruh rakyat yang dilahirkan di tanah Melayu dan Singapura diiktiraf sebagai warga Malayan Union. So kalau Melayu warga Malayan Union. Kalau Cina warga Malayan Union. Kalau India warga Malayan Union. Kalau Iban warga Malayan Union. Kalau Jepun semua Malayan Union. Semua yang lahir kat ni lah, dekat tanah Melayu dan Singapura, dianggap sebagai warga Malayan Union. Sama rata. Sama rata, tak ada beza pun. Sama rata, semua ialah warga negara. Tetapi tetapi untuk PTM, Melayu sebagai kaum utama, and then yang lain tu macam Cina, dia macam istilahnya macam tumpang lah, tumpang. Walaupun dapat warga negara, tapi dia tak dapat keistimewaan yang sama rata. India pun masih lagi dapat hak kewarganegaraan, tetapi adakah sama dengan masyarakat Melayu? Tak sama. Mereka yang berusia 18 tahun dan ke atas serta bermastautin. Maksud mastautin ialah stay lah. Bermastay. Bermastautin ni stay, tinggal selama 10 tahun sehingga 15 tahun akan diberikan kewarganegaraan. Yes, all in. Mereka yang berumur kurang daripada 18 tahun yang ibu bapanya merupakan warga negara turut diberikan kewarganegaraan. So, nampak tak? It's easy to get citizenship, kewarganegaraan. Pembentukan Malayan Union merupakan usaha penjajah untuk menakluki tanah air kita. Malayan Union telah mengubah status tanah Melayu daripada negeri naungan kepada negeri tanah jajahan. Oleh hal yang demikian, kita perlu menolak sebarang bentuk penjajahan demi kedaulatan Ibu Pertiwi meskipun nyawa menjadi taruhan. Oh, tiba ayat dalam buku teks. Meskipun nyawa menjadi taruhan. So inilah untuk gagasan Malayan Union. Apa yang kita perlu tahu? Malayan Union ni, dia terbentuk apabila BMA ni fail. BMA ni kita letak, kita ambil highlight lah. Astaghfirullahaladzim, nak buat merah lagi. BMA fail. So, di-create guna Malayan Union. So, dalam Malayan Union ni macam gabung lah, negeri ni Melayu bersekutu, tidak bersekutu, ada satu payung. Okay, next. Okay. British mendapatkan tanda tangan Sultan.
Let's go. British melantik Sir Harold McMichael, untuk mendapatkan tanda tangan sultan. Bagi memastikan misi ini disempurnakan dengan baik, British menghantar H.C. Whelan, Timbalan Ketua Pegawai Hal Ehwal Awam Melaya, merintis jalan menghadap Raja-Raja Melayu untuk meninjau sokongan Raja-Raja Melayu terhadap British. Okay, so sekarang ni, apa yang kita perlu tahu pasal ni? British mendapatkan tanda tangan sultan. British mendapatkan tanda tangan sultan. For what? Untuk apa nak dapatkan sign sultan? Glamour sangat ke sultan tu? Tujuan. Nak yes? Persetujuan sultan kan? Ah yes. Terkejut saya ingat. Persetujuan sultan. Ah dia nak nak cukup support lah macam kan okey. Astaghfirullahalazim. Ya. Contoh katakan ni tanah Melayu. Tanah Melayu yang bulat ni, tanah Melayu kan. And then dia ada raja kat sini. Raja sini yang tak habis lah. Kawasan yang berbeza. And then bila British main, British dia datang, dia nak takbir. Dia nak takbir tanah Melayu. Bila dia nak takbir tanah Melayu, dia perlu buat, British ni dia pandai psikologi. Jadi dia buat baik dengan raja. Raja, saya nak tanda tangan lah sebab hang kan hang raja. Hang ketua kat sini. Jadi aku perlukan sokongan hang untuk aku takbir kat sini. Dia buat baik dengan raja. Dan raja dapat ke tak? Nanti kita lihat. H.C. Whelan merintis jalan menghadap Raja-Raja Melayu untuk mendapatkan sokongan lah terhadap British. Macam yang Humana cakap tadi, persetujuan raja untuk mengiktiraf British ni boleh takbir. Itu yang British cuba dapatkan. So, Whelan menjalankan tugasnya dari 8 September hingga 29 September. Oh, satu bulan je. Sultan pertama yang ditemui ialah Sultan Johor. Sultan Johor dulu. Kemudian berkunjung ke Selangor untuk menghadap Sultan Selangor iaitu Sultan Hisamuddin Alam Shah, ibni almarhum Sultan Alauddin Sulaiman Shah. Panjang nama. Rombongan Whelan seterusnya menghadap Sultan Kedah. Okay, Johor, Selangor, Kedah. Okay, what else? Kemudian beliau menemui Sheikh Hussein, setiausaha Kerajaan Perlis, dan menghadap Raja Perlis di Kangar Perlis. Okay, Perlis pula. Dari Perlis sampailah ke Sabah. Dari Perlis, Whelan bergerak ke Perak, menghadap Sultan Perak pula. Okay. Menghadap Sultan Perak, pada 23 September, beliau menghadap Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan. Beliau menghadap Sultan Pahang. Seterusnya, Whelan menemui Datuk Jaya Perkasa Cik De Omar Mahmud, Menteri Besar Terengganu, sebelum menemui Sultan Ali. Akhir sekali, Whelan ke Kelantan untuk menghadap Sultan Kelantan. Dalam laporannya, beliau mempunyai keyakinan tinggi. Oh, British yakin bahawa Raja Melayu akan menyokong British dengan menandatangani Perjanjian Malayan Union. Pada setiap pertemuan dengan Sultan, setiap kali jumpa Sultan, Whelan berusaha memastikan sokongan Raja-Raja Melayu untuk menandatangani perjanjian. Dengan ini, misi Whelan telah memudahkan tugas Sir Harold McMichael. So, ni senang cerita dia macam melobi lah. Melobi. Apa maksud melobi? Dia macam bagi ayat manis sikit. Raja. Raja. Ha, macam pujuk. Raja kan hebat. Bagilah pentadbiran kat kami. Kami boleh takbir. Raja relax je. Raja tetap raja. Biar kami takbir. Raja relax je. So, dia macam menghasut lah si William ni. Dia macam cuba cakap kat raja. Dia cuba bagi kemudahan yang raja akan dapat. Contohnya kuasa ataupun hubungan dengan kerabat diraja England. So dia macam sewaktu zaman dulu, dia macam something yang besar lah. Dia macam, oh hebat juga kalau dapat pengiktirafan daripada Queen Elizabeth ataupun kerabat diraja England ni. Sebab itulah sultan-sultan di tanah Melayu, dia macam mudah sikit nak termakan dengan kata-kata manis. Tapi kalau ikutkan, raja tu sendiri pun dah hebat dah.
kenapa pelupa iktirafan daripada England dan sebagainya. Itulah masalah persepsi. Mrs. Sir Harold Michael mendapatkan tanda tangan Sultan. You guys faham tak ni? Kalau tak faham, bagitahulah, saya boleh ulang balik. Hello? Faham. Baguslah Humaira ni. Terima kasih Humaira. Saya hargai, saya hargai. Terima kasih. Okay, seterusnya Mrs. Sir Harold McMichael mendapatkan tanda tangan Sultan. Pada 11 Oktober 1945, McMichael, wakil kerajaan British, tiba di Fort Swettenham, Selangor dengan menaiki kapal Royalist. Nampak guna kapal pun yang kerabat diraja dah. Beliau ditemani oleh A.T. Newhook sebagai jurubahasa. Cara yang dirintis oleh William ternyata tidak menepati harapan wakil kerajaan British, McMichael. McMichael tetap menerima tentangan daripada Raja-Raja Melayu. Okey, nampak tak? Kat sini, apa yang cakap? William ni, dia dah yakin dah sebenarnya. Nampak? Mempunyai keyakinan yang tinggi bahawa Raja-Raja Melayu akan menyokong. Ni William ni. Dia convinced, dia percaya gila yang Raja akan sokong dia. Tapi William ternyata tidak menepati harapan wakil kerajaan British, tetap menerima tentangan daripada Raja-Raja Melayu. Raja-Raja Melayu still tak suka. Kesian kat dia, William ni. Jauh kot pergi, sekejap pergi Johor, pergi Selangor, pergi Kedah, pergi Perlis, pergi Terengganu, pergi Pahang, pergi Kelantan. Nak dapatnya sokongan Raja Melayu, tapi sorry to say lah. Bye-bye. McMichael menggunakan pelbagai taktik untuk mendapatkan persetujuan Raja-Raja Melayu terhadap Malayan Union. Dalam tempoh 2 bulan, McMichael ni, beliau berjaya mendapatkan tanda tangan persetujuan 9 orang Raja-Raja Melayu. Nampak tak? William tak berjaya, tetapi Sir Harold McMichael sendiri yang turun padang dan berjaya untuk mendapatkan tanda tangan persetujuan daripada 9 orang Raja Melayu. Ramai tu. Okay, next. Ni adalah kronologi dia. Kalau nak lihat satu persatu. McMichael membuat kunjungan ke negeri Melayu untuk mendapatkan tanda tangan Sultan, iaitu pada 18 Oktober 1945. Okay. Beliau menghadap Sultan Johor, iaitu Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Abu Bakar. Sultan Ibrahim menurunkan tanda tangan baginda pada 20 Oktober 1945. Okay, ini macam panjang sangat, so saya ringkaskanlah. And then McMichael ni dijumpa Sultan Selangor dan dapat tanda tangan pula. Ni Johor dapat tanda tangan. And then McMichael pula jumpa dengan Sultan Pahang tanda tangan. And then Perak tanda tangan. And then Negeri Sembilan. Okay, terpaksa menurunkan tanda tangan setelah didesak oleh McMichael. Walaupun pada mulanya baginda enggan berbuat demikian. Apa benda lah? McMichael ni buat apa ni? Guna ayat guna-guna ke apa? Pada 29 November, McMichael berkunjung ke Kedah pula untuk menghadap Sultan Badli Shah Ibni Almarhum Sultan Abdul Hamid Alim Shah. Dalam pertemuan itu, baginda berlaku perdebatan antara kedua-dua pihak. Baginda bertegas enggan menandatangani perjanjian. Walau bagaimanapun, pada 2 Disember, ini benda saya ni, McMichael berjaya mendapatkan tanda tangan baginda. Why? Mesti ada something yang McMichael ni janji kepada Sultan Kedah. Sampai daripada tak nak duk berdebat pula tu, tapi in the end masih lagi jatuhkan tanda tangan. There must be a reason somewhere. Okay, next. McMichael bukan janji rasanya. Kalau bukan janji, McMichael buat apa? Mengugut. Okay. Mengugut apa? Ni pandangan, tak apa. You can say anything. Okay, nice.
saya suka pandangan Humaira. Sebab ni macam ni adalah dari sudut psikologi eh. Dari sudut psikologi. Yang ni lecturer saya yang bagi tahu ya. Eh. Saya pun bersetuju dengan lecturer saya. Raja-raja Melayu. Raja-raja Melayu supaya okay, nice. Raja-raja Melayu ni, dia mentally ni not strong. Mentally not strong enough, raja-raja Melayu. Sebab dia raja, dia duduk paling atas. Dia macam dah sentiasa berfoye-foye sikit. Dia ada beza ya, kalau ada orang yang duduk kat bawah dengan orang yang duduk kat atas. Orang yang bekerja keras, yang mental kuat, yang betul-betul berjuang adalah orang yang kat bawah. Betul tak? Berbanding dengan orang kat atas. Sebab orang kat atas dia tak hadapi masalah sangat. Dia tak pernah kerja keras sangat, dia jarang berjuang. Sebab dia mengharapkan orang yang kat bawah ni. So dari sudut psikologi, betul dah raja tu cuba berjuang in the first place. Tapi Mac Michael ni dia mendesak. Dia mendesak sebenarnya. Dia mendesak sebab dia boleh cakap lah kalau lihat sebelum ni. Dia dah cakap Johor pun dah tanda tangan. Selangor pun dah tanda tangan. Pahang pun dah tanda tangan. Perak pun dah tanda tangan. Negeri Sembilan pun dah tanda tangan. So, bila dia orang dah tanda tangan, kami tetap akan dapat kuasa. So, diorang ni kami akan jaga. Tapi Hang Kedah, bila kami dapat kuasa, kami takkan jaga Hang. So, you guys better tanda tangan sekarang. Tu raja pun kalut. Tanda tangan. Nampak? Okay, thank you Humaira. And then berjaya dapatkan tanda tangan lagi. Ni cerita dapatkan tanda tangan ya. Okay, kalau tanyalah. Hang tanya kawan Hang. Korang semua tanya kawan Hang. Okay. Gagasan Malay Union ni macam mana sebenarnya? Oh, Malay Union ni cerita dia pasal dapatkan tanda tangan je. Dapatkan tanda daripada Perak, daripada Negeri Sembilan, daripada Selangor. Cerita untuk mendapatkan tanda tangan. Kalau ada movie tajuk Malay Union. Okay, dia ada scene 1. Sir Harold McMichael, watak utama. McMichael, still ambil masalah dia dekat watak utama. Watak utama, tujuan dia untuk mendapatkan tanda tangan. So, dia pergilah merantau ke seluruh tanah Melayu untuk mendapatkan tanda tangan untuk mewujudkan Melayu Union untuk takdir. Dia tamat lah. Dia macam movie jugalah ni. Okay. Mana? Sekejap ya. Okay. Movie yang bad ending. tak bad ending bagi British. Tapi happy ending bagi tanah Melayu. So it's okay lah. Bad ending jugalah tapi tak apa. It's okay. Okay, erase all in our slide. And then Raja Perlis pula. Raja Perlis turun tanda tangan setelah didesak. And then Mac Michael Sultan Kelantan pula. Beliau mengugut untuk tidak mengiktiraf Raja-Raja Melayu yang enggan menurut tanda tangan. Nampak tak? Dia tak iktiraf. So bagi yang dah ramai kot yang dah tanda tangan tadi. Kalau kita tengok ruang masa ni, Sultan terpaksa beralah dan bersetuju menandatangani perjanjian tersebut pada 17 September. Pun dapat juga. And then Michael kemudiannya menghadap Sultan Terengganu, Sultan Ismail Nasruddin Shah, ibni almarhum Sultan Zainal Abidin. Pada mulanya, baginda enggan menandatangani dokumen tersebut kerana perjanjian ini bertentangan dengan Undang-Undang Tubuh Negeri Terengganu. Terengganu cakap, kita orang dah ada law kita orang sendiri. Kenapa perlu bercanggah dengan law yang Hang baru nak buat? Yang kamu baru nak wujudkan. Namun begitu, baginda akhirnya menurunkan tanda tangan juga pada 21 Disember. Sebab apa? Sebab Ugut tidak diiktiraf. Nanti Terengganu macam mana pula kalau semua lain dah diiktiraf, Terengganu macam seorang je.
Semua dah tanda tangan ni, aku seorang je tak diiktiraf ni. So in the end, still turunkan tanda tangan. So kuat je drama drama ni. Waylon dan Matt Michael, ni, dua ni, berjaya menyelesaikan misi mereka kerana menggunakan desakan dan paksaan untuk mendapatkan persetujuan Raja-Raja Melayu terhadap Madani Union. Cara yang digunakan oleh kedua-dua pegawai British itu tidak dipersetujui, alhamdulillah, dan menimbulkan reaksi penentangan daripada pelbagai pihak. Kesannya, Raja-Raja Melayu telah membantah perjanjian. Yeah, let. Let ke? Anda di talian? Tak boleh nak share ni. Ada. Ya, saya ada. Saya ada tapi tak nak share. Sekejap. Saya contact. Okay. Duduk sedap sembang ni. Aduh dah. Kat mana tadi? Okay. Kamu boleh dengar. Kamu semua masih boleh dengar kan suara saya kan? Boleh. Kalau boleh dengar, saya cuba cakap boleh sementara tunggu slide boleh pasang. Okey, untuk gagasan Melayu Union ni, seperti yang kita semua tahu tadilah, banyak dapat kata-kata daripada Sultan, dapat 9 kot. Tapi in the end, fight balik sebab Matt Michael dengan William ni, dia kan dia buat misi untuk dapatkan signature. And then bila dah dapat signature tu, dia ingat dia dah menang. Tetapi bila dia cuba dapatkan tanda tangan tu, semua rakyat tempatan, semua raja, dia macam join hand to hand dengan rakyat sekali tentang macam rakyat sendiri sebab British dia nak tabir tanah Melayu. Tapi macam mana nak tabir tanah Melayu kalau rakyat tanah Melayu tu sendiri tak nak ditabir oleh British? Itu satu isu. Dia boleh je ugut raja-raja, aku tak nak iktiraf kau. So, you better sign sekarang sebab nanti aku nak takbir. Tapi rakyat tanah Melayu cakap different. Dia cakap macam, kita boleh fight British ni sebenarnya. Tak penting pun Melayu Union ni. Kita apa kata kalau kita wujudkan sendiri pentadbiran di bawah raja-raja kita sendiri. Sehingga mewujudkan Persekutuan Tanah Melayu. Tu Persekutuan Tanah Melayu. Sekejap saya kontak Cikgu Shina. Sementara tu korang bolehlah cuba baca-baca dulu sikit. Nanti kalau ada soalan boleh tanya saya. Baca yang bab ni dulu. Saya call sekejap eh. Sorry. Hello, macam mana ni? Tak boleh nak project slide. Chat ada chat. Cikgu. So sekarang ni tak apa. Ke ada saya ada janji dengan korang something? Ada tak? Tak ada. Tak ada? Oh, maybe tu plus form 5 kot. Plus form 5. Okay, so ada apa-apa soalan tak setakat ni? Ada soalan tak? Saya nak tanyalah kalau macam tu. Saya nak tanya Amir Adli. Amir Adli ada? Assalamualaikum Amir Adli. Salam.
Okay, Ahmad Ali. Cikgu nak tanyalah. Pada pendapat Ahmad Adli, gagasan Balai Union ni wajar atau tidak wajar? Tak. Sebab apa? Sebab dia macam pro-British. Dia macam pro-British kan? Dia mengenepikan hak-hak Raja Melayu. Ni secara umum eh. Secara umum. Okay, terima kasih. Ahmad Adli. Betul lah. Betul. Ini secara umumnya kita ketahui. Okey, seterusnya cikgu nak tanya Naim Damia, Nurin Naim Damia, anda di talian? Nurin Naim Damia, anda di talian? Nurin Naim Damia satu. Untuk duit yang bernilai RM200. Tak ada. Okey, how about Syafira Alika, anda di talian? Saya. Okey, Syafira Elika. So, soalan saya, adakah Malaya Union ini wajar dilakukan di tanah Melayu atau tidak wajar? Ini bagi saya je lah. Boleh. Memang bagi kamu. Okey. Tak kot. Sebab? Sebab... Sebab apa? Cakap je apa-apa pun. Sekejap. Okay, yang lain boleh bersedia. Mungkin nanti kamu pula akan ditanya. So, better be prepared. Mana Syafira ni tak ada? Cikgu siapa nak tahu sebab apa? Okay, tak apa. Thank you Syafira. Okay, kita cuba masa seterusnya. Muhammad Danish. Anda di talian Muhammad Danish? Ya. Okay. Pada pendapat kamu Danish, adakah Malayan Union wajar dilakukan di tanah Melayu? Tak. Sebab apa? Sebab melakukan perahu dan desakan. Okey, bagus. Terima kasih. Cara-cara dia agak kotor kan? Okey, terima kasih. Danish. So, saya pernah bincang isu ni ataupun ada orang yang nak cuba jawab? Ada volunteer ke nak bagi pendapat masing-masing? Okay, Nazir ke Humaira ke? Dain Damia ke? Uzma ke? Boleh kalau nak bagi pendapat. Saya pun nak dengar. Saya. Okay, Humaira. Pendapat kamu macam mana? Tak wajar. Sebab satu, dia tak bagi raja-raja Melayu tu bertakbir, cuma membincangkan tentang soal agama Islam dan istiadat Melayu. Okey. Patutnya memang Melayulah yang bertakbir. Macam British boleh buat sesuatu yang sebab bertakbir tu lagi kuat. Kekuatannya. Okay. Satu lagi, semua majlis eksekutif dan majlis perundangan di bawah kawalan Pesuruhjaya Tinggi British. Macam kita dikawal ketat. Macam dia tak bagi apa sahaja gerakan lah. Right. Satu lagi, sebab dia bertukar status tanah Melayu kepada negeri tanah jajahan. Okay. Itu sahaja. Alright, terima kasih Humaira. Jawapan yang sangat padat. Okay. Okay, ni macam something interesting eh. Saya nak kamu menerima ni dengan seadanya lah. Kalau tak nak terima pun tak apa. Sebab saya pun susah nak terima benda ni sebenarnya. Pemikiran saya sewaktu dahulu, saya sangat tak bersetuju dengan Malaysian Union. Are you ada host now? Okay, dah boleh guna dah. Okay, sekejap eh. Poin. Okay, dah nampak slide kan? Nampak tak slide?
Okey. Nampak tak slide ni? Nampak, Syu. Okey, thank you Akin Azim. Okey, berbalik kepada tadi. Saya harap kamu semua menerima statement ini dengan hati terbuka. Sebab saya dulu pun agak sukar untuk menerima pendapat ini. Sebab sejarah ni dia agak menarik. Dia agak dia tak selari, dia banyak cabang. So macam Humaira bagi statement tadi banyak kan. So it's good. It's really good and congratulations for that. Sangat tahniahlah. Saya ucapkan tahniah kepada Humaira. Yang lain pun bagus bagi jawapan. Tapi saya terkejut apabila saya mendapati bahawa Malaysian Union Malaysian Union dengan Persekutuan Tanah Melayu, satu perkara yang berbeza sebab ialah Malaysian Union kan British kan, British Persekutuan Tanah Melayu pula lebih kepada Melayu. So sekarang ni yang saya terkejut sebab ada kajian yang mengatakan bahawa PTM Persekutuan Tanah Melayu gagal. In a sense, gagal lah in a sense. Maksudnya dia tak mampu mewujudkan sebuah negara yang kamu dengar je dulu dan kamu berhak untuk berdebat dengan saya nanti. Gagal sebab apa? Bila ada Persekutuan Tanah Melayu, dia mula wujudkan satu institusi perkauman yang agak berat sebelah. Sebagai contoh, hak istimewa untuk orang Melayu. Orang Melayu, hak istimewa. And then orang Cina and orang India. Cina and India. Dia tak ada persepakatan. Dia tak ada join in joint hands. Sebab Melayu, Cina, India, dia identiti yang berbeza. Dia tak ada sesuatu yang menyatukan mereka. Itulah PTM. Raja paling tinggi, paling atas. Tapi yang ni kajian yang tunjuk Malaysian Union pula, dia cakap macam dalam statement tadi, semua adalah warga negara Malaysian Union. Betul tak? Siapa yang lahir Jusoli tadi, siapa yang lahir di Tanah Melayu, siapa yang lahir di Singapura, automatik akan dapat hak warga negara Jusoli. So ada tak lagi perbezaan kasta? Melayu, Cina, India. Tak ada. Tak ada perbezaan kasta. Semuanya sama rata. Tak ada beza pun. So, kalau lihat daripada sudut geopolitik, geografi dan juga politik, untuk mentadbir sebuah negara, dia perlu ada satu perkara yang, satu perjuangan yang sama. Kalau dibezakan oleh kasta, mungkin kita tak merasai benda tu sebab kita majoriti orang Melayu, kita tak rasa. Let's say kita dilahirkan sebagai seorang Cina, kita dilahirkan sebagai seorang India, kita nak apply untuk UiTM pun tak boleh. Nampak tak kat situ? Nampak tak ketidakadilan di situ? Benda ni dia agak kritis, dia agak sensitif untuk dibincangkan. So in a sense PTM dia macam membanggakan raja-raja. Dia macam menyanjung raja-raja. Saya tak cakap benda tu salah, tapi saya mengajak kamu semua untuk berfikir. Adakah kamu setuju kita mengagungkan raja, at the same time kita macam mengenepikan rakyat-rakyat Malaysia yang kaum dia berbeza dan mendapat diskriminasi in a sense dalam negara sendiri? Itu sebab Persekutuan Tanah Melayu. Tetapi andai kata Malay Union ini berjaya, walaupun dia under British yang takbir, tapi dia ada satu asas yang menunjukkan kita semua ni sama. And then ada pentadbiran. Semua ada pentadbiran. Malay Union ada, PTM pun ada. Ada pentadbiran. Tetapi struktur Malay Union itu membolehkan kita ni berdiri sama rata, duduk sama rendah. Itu yang saya nak kamu fikir. Dan kalau kamu cakap PTM tu adalah perkara yang betul dan Malay Union tak wajar dijalankan, saya setuju je, saya setuju sebab kita semua mempunyai pendapat yang berbeza. Tapi buat masa ni, since untuk tingkatan 4 ni, saya cadangkan kamu tak setujulah. Tak setuju untuk Malay Union, kamu setuju je dengan Persekutuan Tanah Melayu. Saya bagi info ni supaya kamu cuba berfikir.
Macam kamu cuba berfikir. Sebab sejarah ni bukan hanya untuk ingat fakta. Kita cuba nilai. Betul ke apa tindakan yang dibuat oleh orang terdahulu? Betul ke perjuangan macam tu? Ha, itu terletak pada kita untuk menilai. Sebab kita sebagai rakyat Malaysia, kita perlu judge yang mana baik, yang mana buruk. Sebab kalau lihat sejarah ni, dia agak nak cakap macam manalah. Sebab dia tak nampak. Dia tak nampak. Tapi dia macam, kalau kita belajar dari sejarah, kita dapat masa depan yang jauh lebih baik. So, untuk jawapan, kalau cakap PTM lagi bagus atau Malay Union lagi bagus, semua jawapan betul. Tak ada yang salah pun. Semua jawapan betul. Okay? Saya harap kamu faham. Faham tak? Jangan cakap saya tak suka raja. Tak, saya suka raja. Saya harap kamu faham. Kamu faham tak? Cikgu. Ya? Yeah? Saya rasa PTM ni wajar. Okay, sebab apa? Sebab sebab Melayu ialah peribumi dan Cina dengan India dah warga asing. Okay, betul. Datang. Jadi, betul. Saya setuju. Saya setuju, jadi, Humaira. Yelah. Jadi Melayu. Okay, teruskan. Saya baru excited tadi. Betul, Humaira. Saya pun fikir macam tu juga. Sebab yang betul berjuang adalah orang Melayu untuk kemerdekaan. China dan India dia cuma ada untuk that certain times sebab British yang baru masuk. British baru masuk India untuk peladangan dan estate, untuk ekonomi. Dan China pula di pelombongan untuk ekonomi juga. Sebab apa? Saya setuju dengan apa yang kamu beritahu tadi, Humaira. Tetapi, ini pendapat saya lah. Tetapi kalau kita lihat dari sudut geopolitik, secara tidak langsung kita telah mewujudkan ketidakadilan kat situ. Mungkin kamu cakap adil kan? Saya pun cakap, oh adil lah sebab yang berjuangnya Melayu. Cina India hanya pendatang, tak perlu dah ada hak istimewa dan sebagainya. Tapi kalau kita fikir dari sudut geopolitik, Malaysia akan jadi jauh lebih baik kalau semua mendapat hak kerakyatan yang sama. Kalau difikir dari sudut geopolitik lah. Sebab dia tak ada nak put limits on some bangsa. Tapi in a sense, peribadi saya lah. Saya pun setuju PTM tu lagi wajar. PTM lagi wajar. Tapi lecturer saya, pencara saya, dia setuju Malay Union ni lagi bagus. So sekarang ni saya pun macam kamu semua, saya cuba memahami. Kenapa Malay Union tu lagi bagus? Jadi saya pun terfikir. Kenapa Malay Union itu lagi bagus? Mungkin next class saya boleh pergi lagi dalam lah. Tapi saya faham sikit-sikit je kenapa Malay Union itu lagi bagus. Saya lagi percaya bahawa PTM tu jauh lebih bagus. Sebab Raja Melayu pun bukannya British yang tak habis. Kalau Malay Union, British yang tak habis. Saya pun tak nak. Senang macam tu. Tapi geopolitik lah. Itulah yang betul. Okay. Banyaknya. Banyak lagi ni. Okay, next. Reaksi terhadap Malaysia Union. Pukul berapa dah ni? Ada sesiapa yang puasa tak hari ni? Tak ada? Tak. Okay. Reaksi terhadap Malaysia Union. Pelbagai reaksi penduduk Tanah Melayu muncul apabila Malaysia Union diperkenalkan. Macam kita cakap tadi, tak suka Malaysia Union kan? Mereka menentang Malaysia Union disebabkan oleh beberapa faktor. Okay, next. Okay, reaksi. Kerajaan British mengisytiharkan Malay Union pada 1 April 1946. Pada tahun 1946 ni, kertas putih yang diperkenalkan oleh British menimbulkan reaksi yang menyokong dan tidak menyokong. Kertas putih yang 247 tadi itulah. Khusus, alhamdulillah, maafkan saya. Khususnya Raja-Raja Melayu, Masyarakat Melayu dan Persatuan Melayu. Malay Union ditentang oleh Raja-Raja Melayu, orang Melayu dan bekas pegawai British yang pernah berkhidmat di Tanah Melayu. Semua tentang Malaysia Union. Semua tentang Malaysia Union. Penentangan Raja-Raja Melayu terhadap Malaysia Union, reaksi tersebut berikut. Malaysia Union merupakan bentuk penjajahan secara mutlak oleh kerajaan British. Penjajahan mutlak. So that's why orang tak nak Malaysia Union. Saya masih lagi tak boleh brain kenapa lecturer saya cakap Malay Union lagi bagus daripada PTM. Nanti saya tanya lecturer saya balik.
Sultan Melayu kehilangan kedaulatan dan kuasa politik yang selama ini menjadi hak raja-raja Melayu. Hilang kuasa dan kuasa politik, hilang daulat. Hilang daulat, teruklah hilang daulat. Macam tak ada maknalah sultan. Raja-raja Melayu menyuarakan bantahan dan tentangan baginda terhadap Melayu Union melalui pelbagai cara. Yalah, dah tergugat kot kuasa raja. Okay, cara bantahan raja-raja Melayu. Ada berapa? Ada lima. Okay, ada lima eh. Bantahan yang pertama, membawa kes Malayan Union ke Mahkamah Tinggi England. Persidangan Raja Melayu di Istana Iskandariah, Kuala Kangsar, untuk membantah. Contohnya, Sultan Perak, Sultan Kedah dan Sultan Johor, dia berangkat ke England, jauh pergi fly. Sekiranya kehadiran baginda diperlukan di bagian tersebut. Menurut sistem perundangan British, McMichael mendapatkan persetujuan daripada Raja Melayu dengan cara yang tidak sah. Cara yang tidak sah. Ialah ugut. Ugut, desak. Yang kedua, menghantar surat bantahan ke London. Sultan Kedah, Perak dan Johor. Oh, ni macam serangkai lah. Perak, Kedah, Johor. Perak. KPJ. KPJ eh? Ingat tiga serangkai ni. KPJ. Bawa kes Melayu, surat bantahan. Mendakwa baginda diperdaya oleh McMichael. Loh, kena prank. Beberapa orang raja mendakwa diugut supaya menurunkan tanda tangan tanpa menyedari akibatnya. Raja-raja Melayu memohon British memansuhkan persetujuan yang ditandatangani itu. Tuanku Sheikh Putra Jamaluddin Lai juga mengirimkan telegram. Telegram ni bukan telegram yang macam WhatsApp tu, bukan telegram apps telegram yang ni. Tapi telegram yang ditaip macam telegraf. Pak pun sampai sana. Kepada kerajaan. Bukan telegram yang dalam ni. Tidak puas hati baginda terhadap tindakan McMichael. Ramai tak puas hati dengan McMichael ni. Ialah tipu kot. Baginda tidak diberikan peluang untuk mendapatkan nasihat daripada pembesar negeri sebelum memberikan persetujuan. Weh, handsome tu Sultan Ibrahim ni. Okay, next. Menyokong Kongres Melayu. Kongres Melayu turut disokong oleh Raja-Raja Melayu. Kongres ni adalah macam persatuan lah. Ramai berkumpul tu lah Kongres. Kongres ini diadakan untuk menunjukkan kesungguhan orang Melayu menolak Malayan Union. Tolak MU. Sultan Hisamuddin Alam Shah, ibni almarhum Sultan Alauddin Sulaiman Shah, menderma sebanyak 15,000 kepada Persatuan Melayu Selangor yang menjadi tuan rumah Kongres Melayu pertama. Sampai bagi support 15,000. Baginda juga merasmikan pembukaan Kongres ini. Permaisuri Perak memimpin gerakan menentang Malaya Union. Wow. Girl power. Queen. Ahli Parlimen British di Kuala Kangsar, tempat Sultan Iskandar Shah bersemayam, tempat stay lah. Perhimpunan besar-besaran di Padang Bandar di Raja Kuala Kangsar menunjukkan raja dan rakyat bergabung untuk menentang Malayan Union. Ramai tak puas hati ni dengan Malayan Union ni. Tuanku Permaisuri Perak, Raja Perempuan Kelsum, mengetuai, wow bukan kaleng-kaleng ni, barisan hadapan perarakan bersama-sama dengan wanita negeri Perak. Perarakan itu berjalan melintas di Raja-Raja Melayu, Ahli Parlimen British dan pemimpin Melayu yang berada di atas pentas. Mereka sangat kagum dengan semangat yang ditunjukkan oleh Tuanku Permaisuri Perak itu. Love teruklah yang ni. Memulaukan upacara pelantikan Gubernur Malayan Union. Pulau tu macam distance yourself. Upacara Gubernur Malayan Union. Bila nak buat upacara pelantikan Gubernur Malayan Union ni, semua macam tak tahu. Tak tahu. Tak nak ambil kisah pun. Raja-Raja Melayu memulaukan upacara pelantikan Gubernur setelah perjumpaan dengan Datuk Ong Jaafar di Hotel Station. Datuk Ong Jaafar mempersembahkan resolusi Kongres Melayu, iaitu memohon Raja-Raja Melayu supaya bersama dengan rakyat memboikot
pelantikan Gubernur Malaya Union. Ribuan orang Melayu yang berhimpun di Hotel Station melaungkan Daulat Tuanku. Daulat Tuanku ke? Ah, Daulat Tuanku dan Hidup Melayu. Raja-raja Melayu nekat memulakan upacara pelantikan Gubernur Malaya Union, iaitu Sir Edward Gann, dan mengadakan sidang akhbar. Yang ini sepatutnya dilantik menjadi Gubernur Malaya Union. Tapi di pulau. So ada soalan tak? Ada soalan? Tak ada. Tak ada. Okey. Terima kasih Humaira. Okey, untuk kelas hari ini saya rasa sampai itu je, dah 7:35. So pertama sekali saya nak mohon maaflah kalau ada terkurang bagi saya, internet connection saya lost sekejap ke. In case you guys ada soalan, tanya je. Saya tak makan orang pun. Saya harap segala perkongsian ilmu kita hari ini kita dapat manfaatkan untuk masa depan yang lagi baik. Ingat ya, tak kisahlah yang mana baik, Malaya Union ataupun Persatuan Tanah Melayu, penilaian di tangan anda. Penilaian di tangan anda. Apa yang kita tahu, British Military Administration gagal nak tolong Tanah Melayu selepas Jepun datang, gagal. And then wujudnya Malaya Union. And then Malaya Union ni pelbagai cara kasar dia buat. Dia macam nak paksa raja nak luluskan Malaya Union ni, paksa juga. Aku nak takbir Tanah Melayu, aku nak takbir Tanah Melayu, tolonglah tanda tangan. And then gagal sebab mendapat perjuangan daripada Kongres Melayu. Sampai Queen Perak turun berarak cakap tak nak ni Malaya Union. Itu menunjuk perjuangan yang diperjuangkan oleh seluruh lapisan masyarakat di Tanah Melayu. So akhir kata, maafkan diri saya kalau ada terkasar bahasa dan ada terkuris hati. Saya menghargai semua yang initiate lah dengan conversation tadi. Saya sebut nama satu persatu lah. Akil Nazim, Humaira, Ahmed Adli, terima kasih. Danish, Damia, Syafiq Alika, Uzma tadi. So, saya doakan yang baik untuk kamu semua. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat malam semua. Terima kasih. Terima kasih, Cikgu. Sama-sama. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih kepada kamu semua. Sama-sama.